Guys, baru ni, tak silap saya 4 hari bulan lepas diviralkan beberapa syarikat insurans di Malaysia. Insurans bukan taraful ni, syarikat insurans di Malaysia yang merupakan antara pelabur terbesar dalam beberapa syarikat judi Malaysia. Contohnya Sport Toto, Kasberg, kemudian Genting dan ada beberapa lagi lah. Dan ini sahabat-sahabat, teman-teman boleh rujuk di posting Dr. Zahrudin yang saya akan sertakan dalam link ni, yang dipostkan, diviralkan beberapa syarikat insurans yang merupakan pelabur terbesar dari syarikat judi. Ini yang disebut ketidakpastian dalam pelaburan syarikat insurans. Kadang-kadang bila masyarakat membayar premium polisi tersebut dan duit itu dimasukkan sebahagiannya pelaburannya kepada syarikat judi. Dan ini yang dilarang, yang ditegah dalam agama kita, sebab kita nak struktur kewangan kita bersih daripada perjudian, daripada benda-benda yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu pilihan wajib kita yang kita kena masuk bukannya insurans konvensional, tapi adalah takaful. Sebab dalam instrumen takaful kita akan laburkan dalam beberapa syarikat yang patuh syariah dalam sektor kewangan. Dan kena make sure siapa yang ada ambil conventional punya produk, make sure wajib, bukan sunat muakkad, bukan lagi ada daruriyat, tapi wajib, melainkan dia ada isu-isu beberapa keadaan yang tak boleh tukar. So make sure tukar, pastikan kita tukar kepada syariah compliant, iaitu takaful islamik, dalam takaful punya instrumen. Boleh guys? So pastikan kita tidak termasuk dalam beberapa sektor yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum.